Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqo bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wassabihi haqqa qadarihi wa miqdarihil azim. Allahumma arnal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ana batilan batila warzuqna tinaba. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala Allah wala quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitaballah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dalalah. Fa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu dakhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala yang mana dengan izin limpah dan kurnia kita masih diberikan Allah Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kan hari ini dah masuk di dalam bulan Rabiul Awal. Kita masih lagi dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan terpilih untuk sama-sama mentaati perintahnya, perintah yang wajib maupun yang sunat-sunat. Kita selaku hambanya wajib mentaatinya, dan sama-samalah kita berusaha untuk meninggalkan segala yang ditegak dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita akan peroleh kejayaan dunia dan akhirat yang kekal abadi. Amin ya rabbal alamin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian yang saya muliakan, afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siap, para JK Surah yang berbahagia, para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, pucuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk, seterusnya datuk-datuk, datin-datin, muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Apa khabar tuan-tuan semua? Pertama, saya minta maaf bulan lepas tak dapat hadirkan diri saya. Masa tu sudah berada di Madinah. Saya bagi tahu Haji tak dapat hadir. Rasanya ada ganti kok. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang keduanya, jom sama-sama niat iktikaf dulu. Kadang lupa kita tak niat iktikaf dalam majlis ilmu. Boleh tuan-tuan tak, maaf, saya ingatkan je, takut-takut terlupa kita. Tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Baik, kita sambung kitab kita sampai bahagian muka surat yang ke 90.
Tu Haji. Muka surat 90. Kita masih membicarakan lagi bab yang berkaitan tentang, yakni ilmu itu bukan yang dihafal, tetapi yang memberi manfaat. Itu yang disebut oleh Imam Syafi'i. Tuan-tuan sampai bahagian muka surat yang ke-90. InsyaAllah tak lama lagi habis dah khatam kitab kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, khatam kitab ni aja tuan-tuan dah boleh ngajar. Dulu dah khatam satu bab dah. 50 tanda-tanda orang munafik dulu. Tuan-tuan dah boleh ngajar yang tu. Yang ni sekejap lagi khatam, ngajar pula bab kitab yang ni. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ilmu yang tuan-tuan ada ni bukan setakat PhD tuan-tuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau belajar di universiti pun terkadang seminggu ada guru yang sama, terkadang dia punya slot seminggu 2 kali. Yang tuan-tuan ni 30 hari, 31 hari ganti-ganti tuan guru. Setiap hari ganti tuan guru. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, tu pasal menuntut ilmu ni tuan-tuan wajib. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, lagi-lagi ilmu ni disebut oleh tuan-tuan Syekh Abdul Samad Al-Palembani, disebut di dalam kitabnya Sairus Salikin. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, wajib dituntut 3 ilmu ni. Wajib dituntut, kata Syekh Abdul Samad Al-Palembani. Tuan-tuan buka di dalam kitab Sairus Salikin jilid yang pertama, muka surat yang ke-46, 46, tak maaf. Tuan-tuan cerita bab ilmu pengetahuan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat amat sekalian, apa yang dia sebut, ada ilmu yang fardu ain itu yang perlu kita tuntut tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Dikatakan ilmu tauhid, yang dinamakan iaitu ilmu usuluddin, yang dinamakan pula ilmu akidah. Yang itu wajib dituntut bagi setiap kita individu umat Islam. Yang kedua katanya wajib kita tuntut ilmu yakni syariat dan ilmu berkaitan tentang fiqh. Tuan-tuan, wajib dituntut. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan yang ketiga, tuan-tuan, yang wajib dan perlu dituntut kata Syekh Abdul Samad Al-Palembani, tuan-tuan, ilmu berkaitan tentang iaitu batin yang dinamakan dengan ilmu suluk, iaitu ilmu tarikat, dinamakan dengan ilmu tasawuf. Itu yang dinamakan dengan ilmu tasawuf. Wajib kita tuntut. Tuan-tuan, wajib kita pelajari. Kalau kita tak banyak belajar tasawuf tuan-tuan, kita menuntut ilmu lama tak belajar. Jenis kita ni asyik duk salahkan orang je, tak pernah salahkan diri kita sendiri. Orang lain je yang salah. Kita bila salah, tak pernah nyalahkan diri. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tu pasal ketiga-tiga ilmu tu kata Syekh Abdul Samad Al-Palembani, tuan-tuan, wajib dituntut. Seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut di dalam hadisnya, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Dan menuntut ilmu itu wajib kepada setiap individu umat Islam, laki maupun perempuan. Wajib. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian,
Ani kata Syekh Abdul Somad Al-Palembani, tuan-tuan ya. Kalau tuan-tuan nak melawat kuburnya, kubur Syekh Abdul Somad Al-Palembani, nanti 24 hari bulan tuan-tuan ikut saya pergi ke Songklau, jumpa kubur dia. Saya nak bawa ziarah dan di makam Syekh Abdul Somad Al-Palembani. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, itu sedikit berkait tentang ilmu yang dapat kita kongsikan sama-sama tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita terus sambung kitab kita sampai muka surat 90, sampai perenggang yang kedua tu. Ilmu yang ada pada manusia sangatlah sedikit. Dan Allah Ta'ala sebut pun di dalam Al-Quran. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Surah Isra, surah yang ke-17. Ayat yang ke-85 tak silap saya. Dan maka katakan Muhammad, apabila hamba-Mu bertanya tentang ruh, maka katakan ruh itu urusan aku, kata Allah Ta'ala. Sebenarnya aku beri ilmu pengetahuan kepadamu, dia kata Allah Ta'ala sebut sedikit sangat. Sikit. Tuan-tuan, kalau nak cerita makan tuan-tuan, dah makan ni paling banyak pun sehari 2-3 kali. Tapi kalau nak cerita ilmu pengetahuan ni tuan-tuan, ilmu yang perlu kita pelajari ni tak cukup-cukup. Bukan sekali 2 kali seperti mana makan. Tak ada cukupnya. Tak pernah ada cukupnya menuntut ilmu ni. Saya sebut tadi, kalau makan 2-3 kali insya-Allah cukup sehari. Tapi kalau ilmu pengetahuan tak ada batas. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang seterusnya, dan satu hadis, jika dicelup jari kita di dalam air laut, maka yang basah di jari itulah saja ilmu pada manusia. Bila kita celup jari kita ke dalam air laut, maka yang tinggal basah melekat di jari itu sajalah. Yang seluas lautan tadi itu ilmu Allah tak habis-habisnya. Kullau kana al-bakhru midadan li kalimati rabbi lanafidal bakhru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Allah sebut ilmu Allah ni tuan-tuan seluas lautan, bila dijadikan tinta untuk menulis, kering dah lautan tu. Walau ditambahi lagi sebanding dengan laut, dituang balik dijadikan tinta, habis kering balik. Tak habis ilmu Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat umat sekalian. Ya. Tu pasal kata pengarang kitab ni nasihatkan kepada kita macam tu. Juga disebut oleh Sayyidina Ali. Apabila kita nak dunia, hendaklah berilmu. Bila kita nakkan akhirat, hendaklah berilmu pengetahuan. Bila kita nak kedua-duanya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, maka juga hendak berilmu pengetahuan. Muslimin dan muslimat amat sekalian. Baik, yang seterusnya, seorang yang baru, yakni dilahirkan di dunia, tidak mengetahui apa-apa. Tak ada seorang pun yang lahir ke dunia ni yang mengetahui apa-apa bila dilahirkan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kata pengarang kitab ni. Baik, yang seterusnya apa dia kata? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu. Tengok, Allah keluarkan kita daripada perut ibu kita tidak mengeluarkan apa sesuatu. Tak tahu apa sesuatu bila lahir tadi. Itu pasal tuan-tuan, bila kita tengok budak naik kat mimbar tadi tu, ada terdetik hati kita doakan ni.
Kita doakan dia supaya kehidupan dia besok memang selalu naik ke mimbar sampai tua, untuk jadi orang yang nasihatkan kita. Ada terdidik hati kita untuk doakan dia macam tu. Anak siapa tu yang kita ingat, cucu siapa tu kita doakan lah, ingat tak? Cuba kita, kalau kita perasan, cuba kita doa, ya Allah, semoga budak kecil tu naik ke atas mimbar kecil-kecil, biar besok sampai tua dia nasihatkan orang naik ke atas mimbar. Terdetik dah hati kita. Yang ada komplain kita, cucu siapa tu? Oi Mat, lain kali anak engkau tu cucu. Mula muslimin dan memang dia tak ada ilmu, budak dunia dia, memang dunia dia ada dunia budak, tuan-tuan muslimin dan muslimat. Tapi kita doakanlah, sebab dia tak tahu apa, memang tak erti. Ni dididik daripada awal ni, duduk depan, dibawa diheret ke depan, pakaikan serban ke depan, supaya apa? Dididik supaya ada ilmu. Sebab daripada lahir memang tak ada apa, tak ada apa. Kata pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yakni bergantung yakni kepada ibu dan bapa. Ni ibu bapa yang didik ni, tuan-tuan. Saya berlapik, saya cakap ni, anak saya sejak lahir, daripada habis pantang semua hidupnya di masjid di surau pun, terkadang terlepas dari segi pandangan. Tak kerti hidup dia, belajar dia di sekolah pun belajar, dia bawa buku, bawa kitab di sekolah, masjid surau. Saya berlapik, saya cakap ni, itu pun terkadang terlepas, apatah lagi yang tak dididik, tak dibawa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ada tergantung kepada ibu bapa yang nak mencorakkan. Nak dicorakkan berbentuk kain putih ke kain warna hitam? Nak diajarkan apa kepada anak-anak kita? Cuba, terkadang kita sendiri manusia ni, kita risau. Risau pasal apa? Risau kalau anak kita tak ada makan, risau kalau anak kita tak ada duit, risau kalau anak kita tak ada kerja, risau kalau anak kita besok besar tak ada rumah, sebab rumah mahal, beli rumah mahal contoh. Risau. Tapi pernah tak kita risau anak dan cucu kita tak kenal Allah, kita tak kenalkan Allah, kita tak tahukan siapa pencipta kita? Ada pernah risau ke tak? Seboleh-bolehnya macam ni, tuan-tuan. Ini pendidikan tergantung kepada kedua ibu bapa. Kata pengarang kitab kita, nak dicorakkan macam mana? Tuan-tuan, cuba kita risau sikit. Tuan-tuan, risau tak ada makan, tak ada minum. Setakat makan 3 kali insya-Allah, tuan-tuan. Kita duduk Malaysia ni tidak akan terbuluh makan, insya-Allah. Betul? Boleh cakap macam tu? Betul tak? Makan bahkan sikit-sikit makan. Ni kejap lagi ada makan ni. Masuk ke bilik ada makan. Ada Haji tadi? Ada? Ada makan. Ikutkan maghrib tadi dah makan. Makcik dah makan kat meja sana tadi. Tengok macam makcik tu makan maghrib ni, siang dia tadi puasa. Kita orang lelaki ni susah sikit nak puasa. Betul? Betul? Tak juga ustaz, kami puasa. Baguslah, bagus. Mana-mana ustaz yang suruh. Saya duduk selalu saya sebut, saya puji Ustaz Tunggul Wahidin. Saya cakap, dia nasihatkan kita jangan tinggal puasa Isnin Khamis. Betul tak? Ustaz Tunggul Wahidin ni ada bagi tahu macam tu tak? Saya puji dia. Tuan-tuan, itulah namanya kita nak beramal tadi, kena ada ilmu. Ustaz Tunggul dah bagi tahu puasa Isnin Khamis, puasa Isnin Khamis. Tapi tak, apa yang nak cerita tadi, kita ni sikit-sikit makan. Bukan sikit makan, sikit-sikit makan. Macam tu, tuan-tuan muslimin dan muslimat, tergantung kepada ibu bapa. Kita tak takut, tuan-tuan. Yang kita takut, tuan-tuan, anak kita tak ada makan minum. Kita tak pernah fikirkan dah, untuk makan minum ni, tuan-tuan. Bila makan minum jadi jasad kita sehat besok, tuan-tuan, bila mati pun jasad kan dimamah dengan bumi, dimakan cacing, dihimpit bumi. Tapi pernah tak kita terfikir, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dah, bagaimana, macam mana kita nak bagi makan ruh kita, yang ruh itu sampai kiamat dia takkan mati. Tuan-tuan, cuba kita fikir macam mana cara nak memberi makanan ruh. Kita bagi tahu anak kita,
banyakkan baca Quran, banyakkan zikrullah. Ni wirid panjang sikit pun komplain. Wirid maghrib panjang sikit komplain. Tahu tadi aku tak bagi pada Ustaz hari ni wirid panjang dia, komplain. Tapi bukan tuan-tuan, orang lain. Ada muslimin dan muslimat sekalian. Ini yang kita nak ajarkan. Dia kata-kata pengarang kitab ni tergantung kepada ibu bapa anak-anak tadi. Dah, kita bawa, kita heret pergi masjid surau, kita gandeng tangannya, kita bawa masjid surau, kita didik anak-anak kita dengan agama. Tergantung pada ibu bapa. Kalau ibu bapa kata tak apa, dia kecil lagi, nanti dia buat bising di masjid surau, kita kawal lah, tengok tak buat bising. Dah, besok besar dia tu, besar dia, tengoklah, besar sikit besok dia. Dah, cukup hari lahir dia umur 17 tahun, kita beli hadiah LC 135. Jangan main tu, anak laki kita hadiahkan LC 135. Seminggu besok semua aksesori dah ganti tukar dah. Ejo dah tukar semua, dah tukar tayar, dah tukar semua. Pakai disc brake apa semua. Biasanya brake biasa. Sungguh tuan-tuan, nak ceritanya tuan-tuan, saya pernah bawa motor, tengok-tengok motor anak saya tak ada brake, yang ada brake depan. Macam mana nak brake? Rupanya dia dibuka. Nak cerita macam mana? Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bila dah besar, dah terlepas, kata pengarang kitab ni, tergantung kepada ibu bapa yang mendidik. Macam mana pendidikan kita? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, saya pernah terdengar ceramah Ustaz Salihuddin Nasi. Tuan-tuan, dia membaca kitab tentang pendidikan anak-anak. Tak silap saya Ibnu Qayyim punya, tak silap saya lah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, diceritakan dia kata anak-anak ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, semua tanggungjawab kita. Sehingga kan bukan setakat anak-anak, kata Allah Ta'ala, pada hari bila, hari huru haranya, ketika itu huru hara. Tuan-tuan, dunia ni tuan-tuan, bukan setakat anak-anak lari, saudara-saudara kita lari daripada kita. Haji Hamid besok lari daripada kita, adik Zaki besok lari daripada saya, dan Haji Kusairi pun lari daripada saya. Tuan-tuan lari semua. Yauma yafirul mar'u min akhi, lari, wa ummihi wa abi, wa sahibatihi wa bani. Ibu dan ayah lari, saudara, isteri dan anak-anak lari. Tuan-tuan, sebab apa ni? Pendidikan dari segi ilmu pengetahuan ni tadi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pemimpin juga disebut. Tuan-tuan, mesti memberi pendidikan pemimpin. Pemimpin ini bila mereka jadi pemimpin, tugas dia 3. Yang pertama, mengajak orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia buat amar ma'ruf. Yang ketiga, mencegah daripada segala keji dan mungkar. Ni tugas pemimpin juga. Tuan-tuan, pemimpin daripada peringkat atas dan sampai kita. Pemimpin daripada kita ni, pimpinan daripada isteri-isteri dan anak-anak kita. Isteri-isteri. Haji tak berani bisik-bisik juga. Apa Haji? Nak ceritanya, isteri-isteri dan anak-anak kita, kita pemimpinnya. Itu tugasnya tuan-tuan, mengajak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kepada rakyatnya, mengajak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kepada anak dan isteri kita, dan menyuruh daripada yang makruf, melarang daripada yang mungkar. Ini disebut tuan-tuan oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dan para pendakwah untuk memberi ilmu dan pendidikan. Itu pasal pendakwah didatangkan untuk mengajarkan ilmu pengetahuan, untuk mendidik manusia. Dan wakil daripada kepimpinan, kepimpinan yang atas memberikan jalan untuk masjid surau, mengajar ilmu pengetahuan. Bila rakyat dia faham dengan ilmu pengetahuan, senang nak dididik, nak dipimpin dari segi agama.
faham dari segi agama, supaya besok tidak kecundang daripada apa yang telah Allah Ta'ala sebutkan tadi. Tuan-tuan, ini yang disebut oleh pengarang kitab kita ni, diberi ilmu dan pendidikan untuk menjadikan seseorang itu orang yang baik. Siapa orang yang baik ini? Kata Nabi SAW, orang yang baik itu orang yang panjang umurnya dan baik amalannya. Yang paling tinggi ranking siapa ni? Haji Hamid. Haji Hamid. Yang lain? Tak ada. 70 berapa je? 6. 78. Kata Nabi, orang yang baik itu orang yang panjang umurnya, baik amalannya. Haji Harun berapa Haji Harun? Umur berapa? 67. Ada. Orang yang tak baik, kata Nabi, orang yang panjang umurnya, buruk amalannya. Allah. Cuba kita fikir-fikir itu. Hadis Nabi itu. Bagaimana orang yang panjang umur, tak beramal dengan apa yang Allah Ta'ala perintah dan Rasul bawa? Tak cemburu kita pada Tuan Haji Hamid. Panjang umur, baik pula amalannya. Cemburu tak? Cemburu. Kita berdoa juga supaya Haji doakan kita panjang umur kita, umur yang baik dan amalan yang baik, insya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Baik, yang seterusnya, yakni orang beriman ataupun yang sebaliknya. Begitulah, yakni banyaknya ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala yang dinyatakan di dalam Al-Quran dan yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu pasal kata pengarang kitab ni, tajuk kitab kita Kekasih Allah. Dan apabila kita melakukan perkara yang sedemikian, Allah Ta'ala akan menjadi mereka itu dikasihinya, seperti mana disebut oleh pengarang kitab kita ni, dengan Al-Quran di bibir. Al-Quran di bibir biasa kita baca hari-hari, dan hari-hari kita hafal. Tuan-tuan, jomlah sama-sama usaha. Jomlah sama-sama usaha pertingkatkan Quran, selalu kita baca dan jadikan buah bibir mulut kita dalam kehidupan kita sepanjang perjalanan. Kalau boleh menghafal, hafal sedikit sebanyak, tak payah banyak tuan-tuan. Saya ajak hafal satu hari satu ayat jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. Sadaqallahul azim. Hafal 100 kali, insya-Allah hafal. InsyaAllah hafal. Qumil laila illa qalila. Satu hari satu. Dan yakinlah tuan-tuan, kita pernah tengok dan pernah kita dengar, apabila ada satu pemindahan perkuburan contohnya. Kubur ni ada nisan dia, usia dia 100 tahun, 50 tahun katakan, 30 tahun, 20 tahun, 10 tahun. Namun bila dibongkar perkuburan tadi, dipindahkan, ada jasad yang masih seperti mana baru saja dia ke bumi. Bila kita selidik dan kita kaji, siapa orang ni? Rupa-rupanya bila kita tahu dia ni dulu adalah seorang guru Quran, orang yang mengajarkan Quran, orang yang menghafal Quran. Jasad tidak dimamah bumi. Ini kata pengarang kitab ni, Quran jadikan buah bibir mulut saban hari, setiap hari. Tuan-tuan, jom sama-sama kita hadap selalu. Bahkan Nabi sampai sebut, tuan-tuan, Nabi SAW tidak tidur melainkan selepas membaca surah As-Sajdah. Kita jam surah As-Sajdah setiap malam ada baca tak? Surah Al-Mulk je. Surah Al-Mulk yang Nabi juga sebut, tidak ada surah lain
yang memperjuangkan pembacanya untuk dihindarkan daripada api neraka, dimasukkan ke dalam surga, yaitu surah Al-Mulk. Dan Nabi tidak pernah tidur melainkan selepas membaca surah As-Sajdah. Kalau kita buat macam ni, semua hafal kita surah As-Sajdah. Siapa-siapa imam pun hari Jumaat, insya-Allah boleh baca surah As-Sajdah. Insya-Allah lepas ni boleh. Jangan tinggal sebelum tidur baca surah As-Sajdah. Boleh? Boleh tuan-tuan? Insya-Allah. Lalu nazad. Muslimin dan muslimat yang rahmati Allah sekalian. Sambung sikit lagi dan sempat ni. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Asyhadu an la khabar. La khabar. La khabar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammatu salatu qa'imati sayyidina Muhammadan wasidata saraf rajatal aliyata rafi'ah wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa ta innaka la tuhliful mi'ad. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sambung sikit lagi. Apa kata pengarang kita ni? Dengan Al-Quran di bibir, dengan Al-Quran di hati, orang itu sentiasa dekat dengan Allah Ta'ala. Dan Allah yakni tetap bersama
setiap ketika. Jadikan Al-Quran di bibir dan Al-Quran di hati. Jadi hafazan kita setiap hari. Jadi amalan kita setiap hari. InsyaAllah Allah Ta'ala sebut tuan-tuan, sentiasa Quran tadi di bibir dan di hati, dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan tetap yakni bersamanya, yakni setiap ketika Allah Ta'ala bersama dengan kita. Allah Ta'ala ada bagi tahu Al-Quran ini, inna nahnu nazzalna zikra wa inna ula hafizun. Quran ini aku yang turunkan dan aku yang menjaga. InsyaAllah tuan-tuan, kalau kita baca Quran sentiasa di bibir kita, di hati kita sentiasa Quran ni kita amalkan tuan-tuan, Allah akan bersama sentiasa. Kata pengarang kitab kita ni tuan-tuan, muslimin dan muslimat rahmat sekalian, kita hari ni banyak baca Quran ke banyak baca WhatsApp? Tanya diri sendiri. Banyak baca Quran ke WhatsApp kan? Quran. Betul? InsyaAllah. Kami orang lelaki ni terkadang tidur sampai tertimpah telefon, tengok WhatsApp. Muslimin dan muslimat rahmat sekalian, ada. Tapi tengok yang baik-baik, dengar Abdul Rahman As-Sudais, dengar kuliah-kuliah, dengar majlis-majlis ilmu. Betul tak? Jangan sangka buruk Ustaz. Saya tak sangka buruk. Saya belum habis cakap tadi. Tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dah dengar bacaan-bacaan Quran. Dah rumah kita sentiasa didendangkan dengan bacaan Quran. Bahkan Nabi kata, rumah yang tidak dibacakan dengan Quran, rumah itu umpama perkuburan, sunyi lengang. Tuan-tuan pergi nanti sana, kubur tu Seksyen 20. Pergi sana tengok apa ada sana. Buat ni tengok malam macam ni, lengang macam tu je. Rumah yang tak dibacakan Quran di dalam rumah macam tu dia, sunyi tanpa ada apa, dan bahkan tidak ada cahaya. Tak ada cahaya. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Baik, yang seterusnya, dalam keadaan ini orang itu akan yakni beramal dengan penuh keyakinan. Bila kita dah baca Quran tadi, beramal dengan penuh keyakinan. Contoh, macam tuan-tuan nak ruqyah, contoh, tuan-tuan yakin surah Fatihah yang kita baca tu aja, kalau kita yakin jadi sifat dah. Sebab Allah dah bagi tahu, nunazzilu minal Quran wa ma huwa sifat wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduna zalimina illa khasara. Tuan-tuan, ayat 82 surah yang ke-17. Yakin dengan membaca Fatihah aja. Tapi nak kena betul, bismillahirrahmanirrahim, baca. Kalau 7 kali berhenti, 7 kali berhenti. Tuan-tuan, insya-Allah jadi penawar Fatihah tadi saja. Yakin, tapi dengan yakin. Kalau tak yakin tak jadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yakni penuh ikhlas. Macam mana nak ikhlas? Tuan-tuan, itu betul, ikhlas ni penting. Tuan-tuan, kerana tuan-tuan ikhlaslah yang tuan-tuan datang ni, itu pasal tuan-tuan jadi istiqamah. Sebab apa? Kunci istiqamah itu ikhlas. Betul? Tuan-tuan datang ikhlas ke tak ni? Setiap hari datang ni takkan tak ikhlas ni, haji ni semua. Pasal ikhlas lah ni. Itu pasal kunci istiqamah tadi, ikhlas. Bila ikhlas kita buat, insya-Allah jadi istiqamah. Tapi kalau tak jadi. Kalau tak jadi. Tuan-tuan, dengan ikhlas kita baca. Bila kita baca saban hari, setiap hari, insya-Allah jadi istiqamah. Sebab apa kita buat ikhlas? Itu pasal di dalam Al-Quran, tuan-tuan, 114 surah. Setiap surah ada nama-nama. Ada namanya. Al-Baqarah tentang cerita pasal lembu. Ada Ali Imran dengan keluarga Imran. Semua, setiap 114 surah tu, satu surah aja tak ada nama. Surah apa? Suratul Ikhlas. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak ada nama-nama. Benda satu nama pun tak ada. Cuma tu yang kita tahu,
Katakan Muhammad Allah itu Esa. Satu tu. Allah itu tempat meminta hajat. Tidak beranak, tidak diperanakkan. Tidak ada yang menyerupainya. Tak ada nama lain. Melainkan cerita tentang ikhlas je yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Bila ikhlas tadi kita selalu buat, tuan-tuan mendatangkan istiqamah seperti mana tuan-tuan ni. Kalau tak ikhlas tak datang, dan mana datang istiqamah? Tak datang. Tuan-tuan, baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kerana yakni kecintaan kepada Allah Taala. Bila kita cinta kepada Allah Taala, ikhlas kita buat, barulah saban hari tuan-tuan setiap aspek kehidupan kita Allah. Ada seorang budak jumpa saya, ustaz, minta tolong macam mana ustaz, tolong buatkan air penawar. Air penawar apa saya bukan reti. Dia kata, saya ni ustaz tak boleh lupa dengan bini saya nak kahwin lain. Kau dah cerai ke tak? Memang saya dah cerai. Dah cerai tak apalah kahwin lain. Saya kata, yang kau ceraikan apa hal? Saya tanya, ya tapi saya tak boleh lupa ustaz. Dah kau cerai, dia nak kahwin lain, memanglah boleh kahwin lain. Tolong bawakan air ustaz. Air apa saya tak kerti. Saya kata, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, saya cuba juga baca bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim, baca Fatihah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ini ceritanya tadi ni, apa yang disebut tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian dan oleh pengarang kitab ini, ikhlas kerana yakni kecintaan kepada Allah Taala. Saya sebut tadi, kamu buang ingatan tu semua. Apa yang berlaku, kecantikan yang ada pada bini kamu, semua yang ada pada bini kamu, cuba kamu letakkan, kamu gantikan hati kamu semua Allah. InsyaAllah dengan terhakisnya saya kata boleh hilang. Boleh datang lagi besok yang lebih baik, yang lebih bagus, yang lebih cantik, yang lebih elok. Kita nasihatkan macam tu. Sebab kita tak reti nak buat air tawar tadi, dia minta air tawar apa. Kamu letakkan di dada kamu Allah sentiasa. Saya ajak macam tu tuan-tuan. 2-3 hari dia ada telefon. Saya kata, kamu jaga solat tak? Kerja macam ni, macam mana nak jaga solat? Itu pasal ingatnya pada yang tak betul. Saya kata, cuba jaga solat. Saya kata, 5 waktu jaga solat. Kamu kerja di sebelah masjid aja. Sebelah masjid saya kata. Ada? Maka apabila setiap masa, setiap waktu azan, datang tinggal kerja dulu. Tak boleh ustaz. Dia kata tak boleh. Kalau tak boleh, saya kata okey, minta maaf, saya nak cepat sikit ni. Saya kata, lain kali kita jumpa telefon. Saya kata, dah tak boleh, sembahyang tak boleh nak jaga. Nak jaga macam mana lagi? Nak jaga macam mana lagi? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, dan sentiasa yakni takut dan merasa gerun akan azab Allah Ta'ala. Sentiasa takut, gerun azab Allah Ta'ala. Bila hayya ala salah, dah masuk waktu, dah tinggal. Yang ada dunia ni kecil. Allah yang besar. Tu Ustaz Jahidrus kata, jemputan sampai negeri 9 boleh pergi, tapi jemputan di sebelah rumah kita, Allah jemput hayya ala salah tak datang. Ustaz Jahidrus kata tu. Tuan-tuan, Allah jemput sebelah rumah tak datang. Kenduri kahwin sampai ke mana-mana sampai. Ada. Sebab tak takut, tak gerun atas apa yang disebut nama Allah tadi. Yang sepatutnya kalau kita orang beriman, Allah Ta'ala sebut apa? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukira wajilat qulubuhum. Ciri-cirinya bila disebut nama Allah, gemetar hati, takut. Zaki tadi lakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takut kita bila disebut nama Allah. Bila terdengar pula bacaan-bacaan ayat Allah, contohnya, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang beriman, Allah Ta'ala bagi tahu, minta supaya apa? Didik anak-anak kita, ahli keluarga kita. Sebab apa? Suruh takut kepada Allah Ta'ala daripada azab api neraka yang bahan bakarnya tuan-tuan dari jenis manusia dan batu-batu daripada api neraka.
pelihara anak-anak kita, keluarga kita. Allah Ta'ala kata, sekiranya kita orang beriman, bagi tahu anak-anak kita, jom masjid, jom surau, jom sembahyang, jom datang dengar kuliah majlis ilmu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yakni gerun terhadap akan azab Allah Subhanahu wa taala jika yakni berbuat sesuatu yang dilarang atau yang dicegah. Nak buat sesuatu yang dilarang dan dicegah tadi takut. Nak sign benda yang haram, menggigil. Nak ambil rasuah. Nabi kata ar-rasul murtasifinat, orang yang memberi dan menerima, dua-dua neraka. Boleh sebut macam tu? Boleh tuan-tuan? Inilah ni Nabi sebut. Kalau kita dengar hak tu tuan-tuan, hak tu kita dengar, yang memberi dan menerima rasuah, dua-dua neraka. Takkan berlaku negara akan aman damai atas tidak adanya rasuah. Betul tak? Setuju tak tuan-tuan kalau macam tu? Itulah yang Islam ajar. Itu yang Nabi bagi tahu. Nabi kata ayat yang ke-7 surah yang ke-59, apa yang ku ajarkan mu buat, apa yang ku larang Allah Ta'ala kata mu tinggal. Surah yang ke-59 ayat yang ke-7 tu. Dan apa yang diajarkan buat, apa yang dilarang tinggal, cukup. Ada? Tengok tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi tahu kepada Nabi Adam awal-awal lagi. Apa ayat 35 bunyinya? Surah Al-Baqarah, Muzakir, ayat 35. Apa bunyinya? Qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Betul tak? Ayat 35. Wahai Adam, pergi masuk ke dalam surga bersama dengan istrimu. Tak silap macam tu? Tak. Itu perintah. Nampak tak perintah tu? Ayat 35, cuba tengok. Kemudian Allah Ta'ala larang, wala taqrabah hadhihi syajarah. Betul tak? Ayat 35, betul. Dan jangan kamu hampiri pokok ni. Kalau kamu hampiri, kamu nanti tergolong di dalam golongan orang yang zalim. Perintah dan larang, nampak tak? Sepatutnya tuan-tuan, tidak akan berlaku sekiranya Al-Quran ada di dada kita jadi buah bibir kita, di dada kita jadi amalan. Itu pasal kata Imam Nawawi, Al-Quran ini bila malam kita baca, siangnya kita amal. Malam dibaca, siang amal. Jangan sekedar dibaca. Boleh tuan-tuan? Berhenti setakat tu. Kalau tak mati kita sambung bulan depan, InsyaAllah. Ada soalan? Tak ada, kita tutup sekarang ni. Tak boleh panjang-panjang, tak boleh nanti pukul 9. Ada? Tak ada soalan, iklan sikit. Dan tuan-tuan yang ingin menyertai umrah bersama dengan saya, yang terawal ni saya bulan 10 ni kak. Bulan 10 dah mula musim sejuk dah. Bulan 10, 26 hari bulan 10, bulan 11, 28 hari bulan 11, bulan 12 cuti sekolah 22. Saya sendiri bawa ziarah, yang saya bawa ibu-ibu, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Slogan saya #ziarah sampai penat. Sungguh. Itu pasal saya surkan di dalam kursus umrah saya bagi tahu sebulan nak kena berbasikal, nak kena jogging, nak kena berlari. Sebab sampai sana ibadat yang kita lakukan melalui kadarat, bukan membaca. Melalui tubuh badan kita. Bila tubuh badan yang sehat, senang kita nak ibadat. 5 hari di Madinah dan 5 hari di Mekah. Pergi balik 12 hari. Sekiranya tak sehat tuan-tuan, susah kita nak ibadat. Baik. Yang keduanya tuan-tuan yang ingin menyertai seperti mana yang saya sebut tadi, saya nak ajak ziarah ke Songkla, ziarah kubur Syekh Abdul Samad Al-Palembadi, sampai saya bawa ke Pondok Patani, Naratiwat,
ke Hak Nyai, balik daripada Hak Nyai tuan-tuan, bolehlah ibu-ibu boleh sertai saya 24 hari bulan. Kita bertolak daripada Terminal 17 malam pukul 9.30. Dah ada di sana, maknanya pukul 10 kita bergerak. 3 hari 3 malam. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dan yang seterusnya, biasa saya ada sedikit bawa oleh-oleh untuk tuan-tuan semua. Roti yang kami buat sendiri, ya, ada semua. Tengok macam-macam lah kat dalam kereta tu. Ada ubat gigi, ubat gigi tuan-tuan, saya duk selalu sebut. Kita orang Islam ni nak kena support sikit. Sobiah pula ada. Tapi nak ceritanya tadi, nak ceritalah sikit, cerita tentang semua untuk jualan dan produk-produk Muslim ni perlu kita support dan kita bantu. Ada di luar tuan-tuan, tengok macam-macam ada. Yang seterusnya biasa ada tabung untuk mahat tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Sekedar itu yang dapat saya sampaikan. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut terkasar bahasa, terkeliru terlajak ucapan saya tadi, menyinggung hati perasaan tuan-tuan, saya susun 10 jari, saya minta maaf. Aku lu qouli hadza astaghfirullahaladzim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-Muhammad. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Pandanglah ya Allah wajah-wajah kami ini dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah, dengan pandangan sifat kasih sayang-Mu, pandangan sifat Ar-Rahman Ar-Rahim-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa yang kami sengaja maupun tidak, yang besar maupun yang kecil, yang terang-terang maupun sembunyi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihani mereka seperti mana mereka kasih ketika kami kecil sehingga kan dewasa kini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sekiranya mereka berdua sudah meninggalkan kami, jadikanlah kuburnya daripada taman-taman surga-Mu ya Allah. Jangan Kau jadikan kuburnya daripada lubang api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau terangilah kubur kedua ibu bapa kami seperti mana Kau terangi cahaya matahari menerangi langit dan bumi. Ya Allah, Kau luaskanlah kubur kedua ibu bapa kami ya Allah seperti mana Kau luaskanlah bentangan langit dan bumi. Ya Allah ya Tuhan kami, tolong kami, bantu kami ya Allah untuk kami dapat mengingati-Mu dari hamba-Mu yang bersyukur, dan perelokkanlah cara ibadat kami. Ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah kenyang-kenyangnya, daripada doa yang Kau tidak makbulkan. Ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada azab kubur-Mu ya Allah, daripada siksaan neraka-Mu ya Allah, daripada fitnah Masjid Dajjal, daripada fitnah ketika kami hidup sampai mati ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu kebaikan ya Allah, kebaikan yang cepat maupun yang lambat, yang kami nampak maupun tak nampak. Kami juga mohon perlindungan daripada-Mu ya Allah, daripada segala keburukan yang cepat maupun yang lambat, yang kami nampak maupun kami tak nampak. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, rezekikan kepada kami taubat sebelum datangnya kematian ya Allah. Ya Allah, rezekikan kepada kami bila mati dapat masuk ke dalam surga-Mu jannata wa na'imah. Ya Allah ya Tuhan kami, bila mati kami dapat mengucap 2 kalimah syahadah-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, perbaikilah ya Allah agama kami, kerana agama ini yang memandu dari segi kehidupan kami untuk membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Ya Allah, perbaikilah ya Allah dunia kami, kerana dalam dunia ini kami memperoleh kehidupan yang kami akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Perbaikilah akhirat kami ya Allah, kerana akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya, tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan hidup kami tempat untuk menambahkan amal kebajikan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sekiranya sampai ajal kematian kami, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah, bukan tempat untuk dipukul dan dipalu oleh para malaikat-malaikat-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikan kami dan anak-anak kami anak soleh dan soleha. Jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami mohon kepada-Mu ya Allah, Kau tunjukkan kepada kami itu yang benar itu benar, supaya kami mengikuti kebenaran itu ya Allah. Kau nampakkan juga ya Allah perkara yang salah itu salah, supaya kami meninggalkan kesalahan itu ya Allah. Rabbana asrif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama inna as'as mustaqarra muqama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina azabal qubur wa qina azabal masyar. Allahumma timna husnul khatimah wa la tahtim ajalan husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.